Dua pelajar lelaki selamat dalam kebakaran asrama di Sekolah Menengah Kebangsaan Song 1 di Kapit petang semalam. Menurut Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, panggilan mengenai kebakaran itu diterima pada pukul 4.15 minit petang. Kebakaran melibatkan tingkat atas bangunan asrama dua tingkat struktur kekal dan terbakar 60%. Ketika kejadian, dua pelajar lelaki tersebut sedang mandi di tingkat bawah bangunan dan bergegas menyelamatkan diri apabila menyedari kebakaran tersebut. Pihak bomba berjaya mengawal kebakaran dan operasi tamat pada 6.26 minit petang.